Hai. Hari ni abang nak cerita pasal satu lagi sunscreen yang abang tengah in love gila sekarang ni. Ni ha. Kena tak? Ramai yang tergorang yang tertunggu-tunggu review pasal sunscreen ni. Spoiler sikit. Boleh beli kat drugstore je. Nak tahu sunscreen apa? Teruskan menonton. Perhatian. Like dan share video ni. Jam terus otak aku je. Hai semua, how are you? Selamat kembali. Lama tak jumpa kan? It's been a long time. We got to my plan. And I told you I was take you finally berhenti. Rasa macam lama gila abang tak video kan? Nak buat macam mana? Orang kata life is what happens when you're busy making other plans. Tiba-tiba apa kena-kena aku tak tahu. Harap korang semua sihat-sihat saja hari ni. Sunscreen. Abang suka gila sekarang ni. Daripada jenama yang tak asing lagi kat channel kita ni. Tadang! Premium Whitening UV Moist Sunscreen daripada Haribo. Yeay! Comel tak? Haa, tu dia kecil je. Tapi kecil-kecil cili padi, guys. So, pada korang kat luar sana yang tak kenal, Haribo je nama daripada Jepun. Jepun kan, dah banyak kita review pasal produk-produk daripada Haribo dalam channel abang ni. Abang pun dah banyak pakai produk-produk daripada Haribo dan kebanyakan produk-produk diorang semuanya bagus. Jarang sekali kita dengar masalah pasal produk-produk daripada Haribo. Kebanyakannya semuanya memang function lah. Okay, kalau nak dipendekkan cerita gitu. Haribo Premium Whitening UV Sunscreen Moist. Ini SPF 50 PA Plus. Dan ni lah 100% chemical sunscreen. Isi kandungan dia 30 gram. Dia datang dalam botol macam ni. Bila nak pakai, kita picit keluar macam tu. Direction, apply rata pada muka lepas pakai pelembap moisturizer, okey, dan juga boleh dijadikan sebagai makeup base. Ini satu benda yang abang suka pasal sunscreen daripada Jepun. Kebanyakan diorang formulate dia punya sunscreen semuanya memang untuk jadi macam makeup base. Dan untuk orang macam abang yang ada kulit kering memang sukalah, sebab kalau kata sesuai jadi makeup base tu memang maksud dia finishing dia tu macam ada lembap-lembap moist sikit. So I love. We love. So ini broad spectrum SPF 50 PA plus. Dia lindungi kulit kita daripada UVA dan juga UVB. Pada yang tak ingat tu sunscreen ada dua jenis, physical sunscreen dan juga chemical sunscreen. Okey, senang je nak kenal pasti. Biasanya physical sunscreen dia ada kesan white cast. Dia bersifat mengeringkan sikit tapi dia boleh kawal minyak kat muka kita. Dia susah sikit nak apply, nak bersihkan kalau nak dibandingkan dengan chemical sunscreen. Chemical sunscreen pula biasanya finishing dia tak kering, lembap sikit, moist sikit dan dia bagi glowy finish sikit. Ada potensi untuk merengsekan kulit untuk orang yang berkulit-kulit sangat sensitif sajalah. Okey, sunscreen kita hari ni ialah sejenis chemical sunscreen. Secara umumnya, kalau korang kulit kering, dry skin, korang kena sama tengok, okey. Tak bermakna benda ni langsung tak sesuai terus dengan orang kulit berminyak. No, bukan macam tu. Sifat dia tu lebih beneficial, lebih bermanfaat pada orang yang berkulit kering. Tapi ramai je orang kulit berminyak pun pakai chemical sunscreen. Diorang suka je, tak ada masalah. Itu semua terpulang pada cita rasa masing-masing. Dan fokus produk ni ialah untuk bagi perlindungan UV pada kulit kita. Pada masa yang sama, dia juga bagi kesan pencerahan. Sesuai lah sangat bila produk yang boleh lindungi kita daripada sinar cahaya matahari tu, pada masa yang sama dia juga boleh bantu untuk rawat sekali masalah-masalah yang kita dapat daripada cahaya matahari tu. So bahan-bahan yang ada dalam ni semuanya okey, tak ada masalah. Ada vitamin C iaitu thioethyl ascorbic acid, sejenis derivative untuk vitamin C, dan juga ada resveratrol. Dua-dua ni, vitamin C dan juga resveratrol, sejenis antioksidan yang bantu untuk lindungi kulit muka kita daripada radikal bebas yang menyebabkan penuaan pramatang. Memang dua jenis antioksidan yang memang sangat-sangat bagus. Kita akan dapat fungsi pencerahan daripada vitamin C kita ni juga. Dan dalam ni juga ada banyak bahan-bahan yang hydrating, glycerin, urea seri dan juga hyaluronic acid. Korang boleh bayangkan betapa hydratednya muka kita bila kita pakai sunscreen ini. Okay, UV filter dia pula ada banyak lah kat sini. So dalam ni tak ada pewarna tiruan, tak ada pewangi tiruan, tak ada mineral oil, tak ada simple alcohol dan juga tak ada bahan-bahan yang datang dari sumber haiwan. Cuma ada sedikit essential oil iaitu bergamot oil. Kalau korang ada kulit yang sangat-sangat sensitif ataupun ada masalah jerawat yang sangat serius, mungkin korang kena elakkan lah pakai produk ni. Tapi untuk orang lain kering, berminyak ke, sensitif sikit-sikit tu, biasanya ingredient ni tak efek pun pada kita. Kita biasa-biasa ni tak ada je. Sibuk lah kau. So abang suka yang produk ni, dia lindungi kulit muka kita daripada sinar UV. Pada masa yang sama, dia juga bantu rawat sedikit masalah yang terjadi dari segi pencerahan, hydration, anti penuaan. So love part tu. Dan salah satu selling point dia juga ialah dia mudah dibersihkan. Sebab tak macam physical sunscreen, chemical sunscreen ni senang je dibersihkan. Kadang-kadang pakai air saja pun dah boleh bersih. Tapi sebaiknya kalau kita nak pastikan dia betul-betul bersih, mungkin pakai pencuci muka sikit je dah hilang dah sunscreen tu. Dah boleh ambil wudu, dah boleh solat dah. Itu kelebihan dia. Dan texture dia korang boleh tengok macam ni. Dia warna putih susu. Texture dia
Ya Allah, tak sedia korang boleh tengok, sangat-sangat senang. Tak banyak sunscreen yang macam ni senang nak apply dekat muka, okey? Sapu 2-3 kali macam tu dah rata kat muka, dah cantik kat muka, tak ada nampak putih-putih kelabu. Yang tu abang nak tekankan betul-betul yang sunscreen ni sangat-sangat senang blend dekat muka. Abang love sangat point ni pada hari yang kita dah lambat, especially sunscreen antara benda yang banyak orang ditinggalkan sunscreen sebab leceh nak apply, lama nak blend kat muka. Tapi dengan sunscreen macam ni yang 2-3 kali sapu je dah cantik kat muka, masalahnya dia tak ada lagi. Dia buatkan muka nampak macam smooth, rata je, cantik betul. Dia buatkan kulit muka nampak macam lagi smooth, cantik macam tu bila pakai sunscreen ni. Itu abang perasan bila pakai sunscreen ni. Selalunya abang akan pakai physical sunscreen dan abang rasa macam tak payah pakai makeup sebab muka dah nampak cantik. Tapi ni antara chemical sunscreen yang lepas pakai abang rasa muka abang cantik, tak perlu nak apply apa-apa makeup dah. Terutamanya bila abang kena buat video, sangat cantik dia punya finishing. Ada glow tapi glow yang sihat. Kulit rasa lembab sikit, tak matte. Kalau korang nak sambung pakai makeup lepas tu pun boleh, dah ngam dah. Bagi abang kelebihan sunscreen ni, sangat senang blend, tak banyak songih. Yang tu abang sangat love dengan sunscreen ni. So siapa yang abang rasa patut cuba sunscreen ni, korang-korang kat luar sana yang berkulit normal, kulit kering ataupun kombinasi, korang akan love sangat dengan sunscreen ni. Tapi kalau korang kulit berminyak atau abang rasa korang akan suka juga sunscreen ni sebab apa benda yang kita nak benci kat sunscreen ni. Abang rasa semua jenis kulit boleh, dan sebab betapa senang ni nak apply produk ni pada muka tu, abang rasa satu point tu saja dah cukup untuk buat semua korang kat luar sana patut cuba dengan produk ni. Satu je benda yang tak berapa positif abang nak cakap pasal produk ni ialah mungkin isi kandungan dia ada 30 gram saja. Kecil je ni. Dari segi harga pun mungkin ada yang cakap macam mahal sikit untuk dia punya quantity ni, tapi pada abang harga dia tu sesuai dengan kualiti yang dia bagi. Itu pendapat abang. Itu je yang abang tak berapa suka, tapi yang lainnya semua So kalau korang berminat untuk cuba premium whitening UV moist sunscreen daripada Hada Labo ni, korang tahu korang boleh dapatkan produk ni dekat kebanyakan drugstore berdekatan korang, Watsons, Guardian, pharmacy lain, ataupun korang boleh dapatkan online saja di Shopee dan Lazada. Abang akan letakkan link untuk beli online dekat ruangan description dekat bawah ni. Nanti korang tengok, tekan je boleh beli terus, okay? Kalau korang nak cubalah, kalau tak nak tak payahlah. So abang rasa tu saja abang nak sampaikan hari ni. Abang harap video hari ni bantu sikit korang untuk buat pilihan kat luar sana. Kalau korang sukakan video ni, jangan lupa like, komen dan share video ni dengan kawan-kawan korang yang lain. Jumpa lagi dalam video akan datang. Terima kasih semua. Bye.